Ya Alhamdulillah akhirnya beliau sampai nah, Itulah tak lain tak bukan Tim Faiz Ataupun Syekh uh, Ustaz Faiz nah, uh, Boleh dikatakan okay, Manu Ustaz Faiz ini Dia panggil okay, ada satu pepatah Bahasa Melayu nah, Dia panggil bagai sirih pulang ke Gakkan Nah beliau dia ya, ada nak menafikan Tapi hamba kata lagi tu nah, Sahabat aku hamba kata lagi tu anu. Nah di pada kampung pada ini ada sekolah namanya madrasah kampung Padayaya sekarang digantikan dengan Masjid Al-Naim. Jadi beliau adalah salah seorang daripada mulazim mana yang mulazamah dengan Bu termasuk di sebelah kampung ni nah di antara orang panggil Pesh Sekolah Mahat Muhammad di masa itu Itu dia panggil ke apa? Nah, Khairul Talabatin Ufrijat Amin Muhammad Muhammadi Itu boleh kata lagi tidak? maknanya sebagai tolabah lah ha, dari segi orang dipanggil uh, moro'ah kan akan dipanggil uh, ilmu ilmu islam ha, secara uh, dipanggil berkanduk sungguh lah ne. Nah. jadi uh, mereka ini ne, nah, ada yang terdata lagi ne, nah, ialah di antara talamiz atau kotalabah anak murid nabi anak murid ambo ne, yang mari belajar di madrasah padalaya pada hari kamis lepas nah, pada asal sebab habis apa namanya pengajian ya, ini, ini. Dan sebelah hamba ini ialah Bapak Sofwan ialah mudir uh, pondok as Matahari Pulau tondung Nak cucu tu Pulau tondung ni. Uh, adalah ialah yang perintis. Ah uh, mula ngaji ngambo ngok nge ngok nge naik ke nah, nombor 38 pakai pakai asrama ni nak asrama nak balik kena pakai pakai wanok Oh, paka, warna popo. Nah, ingat, ngomong ni, ngomong ngom, ni, ngom gitu dia soal yang Nih, tingkat T2, dia tikat T2. Mari cari yang bos ini, dia dah lepas pada tu, jadi gak pun pengikut Nih, termasuk dah uh, Ustaz Faiz ini, bergabung. Uh, Sehingga nak sapa kepada anak di masjid dia untuk mula sama dengan Ambo. Masa tu, Ambo jadi untuk imam, masjid Nur Iman, di Beluga uh, Duduk di atas bangunan tepi tu, nih, hari selasa dia mari lah. Setelah salah seorang daripadanya, padanya dia adalah sepupu Ambo, cikgu Sidi, arwah cikgu Sidi juga, yang sama. dia jadi azim masa tu dia tak seru lagi masa tu Eh, dan ini dia seru lebih kita dah. jadi, dia tak tahu, ya ke Bapak gue, dia ada mengaji ini. Nah, lo Bapak gue tak mahu Bapak ah Dia demo dia mandi dia menyusuk menyusuk. Dia tak sihat ngaji ni dengan tuh tuh ah Jadi dia tak sihui ya. Jadi dia ah jadi begitulah maknanya sebab tu orang kata saat dia tu adalah bagi sirih pulang tegakan sirih budak-budak dalam ni dia tak biasa dengan dengar pepatuh-pepatuh ni mana orang panggil balik ke tempat asah lah nih. jadi beliau dah begitu lama-lama juga lah mula sama dengan Ambo baik di sekolah Mahat Muhammadi Ambo dah pergi mengajar siapa tiga kali seminggu kan nah, satu masa tu ni nah. mereka ni daripada mana Belajar pelajar yang duduk di asrama dia kenal semua nah, ne. kalau belajar ho, belajar ho, balik hari itu dia tak kenal dia tak, dia tak, dia tak, dia tak, dia, jadi pelajar-pelajar di asrama penuh masjid nah, mau lepas asal malah lepas ngorit penuh masjid pacar super super pun juga ne. nah, nah kalau lepas asal duduk tewas dengan aku duduk, duduk baris luar nah, hanya betul-betul bukan jangan naik atas masjid belajar nah, jadi, ambo di madrasah pada lain, ambo duduk mengajar, nih bahasa hari Kamis kemudian hari Jumat pagi itu jadi ada sebagian ada daripada mereka ni tak balik tidur di madrasah pada lagi tapi sebab ini dia ada mutu dia ada mutu jadi dia balik dia laku panggil ni dia laku panggil jadi dia tiga sikit ni ada pasal tua pagi. jadi itulah makna ni sebagai alat aluan